Untuk Hitachi ni, dia ada 3 biji skru. Dah boleh buka cover atas ni. Dia ada capacitor untuk kipas, capacitor untuk kompresor. Untuk check tu capacitor ni, kita boleh guna multimeter macam tadi juga. Kita set selector pada farad punya bacaan. Lepas tu kita boleh tap terminal kaki capacitor ni lah. Aku akan check satu komponen yang ada dekat kompresor ni. Nama dia overload protector. Okey. Inilah dia overload protector tu. Alright, macam ni Masa first aku buka, temperature sensor dia duduk dekat bahagian paling atas kat sini Untuk troubleshoot masalah temperature ni pun, aku dah try tukar temperature sensor ni dan aku pasang balik dekat tempat yang sama, iaitu bahagian atas dekat sini. Tapi masalah dia, bilik ni dah betul-betul sejuk pun, kompresor still running. Dia seolah-olah macam temperature sensor ni dah rosak. Dan overload protector ni pun akan terbakar sebab panas sangat Tapi bila aku ubah sensor ni dekat bahagian bawah macam ni, dia dah mula macam normal balik. Alright, selesai masalah aku untuk hari ni.